2019. Gitulah, tapi tak apa. Boleh tanya madam kalau kalau rasa ni lah, kalau tak puas hati dengan markah tu. Okay, so hari ni kita sejam je. Ada apa-apa lagi nak tanya dekat madam? Tak ada, eh? So far okay ke korang dekat matrix ni? Ada apa-apa rasa tak best ke? Tak ada. Best, best. Best tak je. Tak ada lagi. Ya ke, korang kan tak masuk lagi college, apa yang best? Okay, sekejap ya. Madam, ni madam ni dekat depan, so madam tak ada dengan dia ikuan dia susah sikit nak masuk. Ikuan susah sikit nak masuk. Sekejap eh, madam nak tukar mic lah. Okay, dengar eh suara madam. Nampak skrin tak? Nampak madam. Nampak madam. Okay, so hari ni kita akan terus dengan homework. Presentation untuk homework, boleh? So boleh bersedia dengan tutorial. Kita start dari soalan nombor 6. Jose yang akan present untuk soalan nombor 6. Boleh Jose? Ah, boleh madam, boleh. Boleh. Okey, sekejap ya. Boleh, dah. Baca soalan dulu ke madam? Baca soalan dulu. Okay. Two metallic rods X and Y with similar length and cross-sectional area are joined together and insulated at steady state. The temperature of rod X and rod Y are 100 degrees Celsius and 40 degrees Celsius respectively at each end as shown in figure 12.2. The thermal conductivity of X is twice the thermal conductivity of Y. Calculate the temperature at the junction between X and Y. Mm-hmm. Okay. So apa maklumat yang diberikan? Okay, daripada soalan kita tahu dia punya length dia sama. Mm-hmm. Dan juga dia punya cross-sectional area dia pun sama. Mm-hmm. Serta dia adalah insulated. So macam macam dia disini kat situ, dia tak ada energy loss tu, tak ada. Mm-hmm. Dia punya rate of heat transfer tu constant. So mm-hmm. dia ada insulated lah. Okay, lepas tu lagi satu benda yang kita dapat tahu adalah dia punya thermal conductivity ya. Tu yang KX equals to KY tu. Okay, so daripada statement the thermal conductivity of X, so KX is twice KY. Okay, good. Okay, then lepas lepas tu Zee pakai formula yang dq over dp tu. Yang media ada provide dekat sebelah tepi tu. Sebab dia cakap steady state, right? Yes, steady state. So dq per dt untuk conductor X equal dq per dt untuk conductor Y. Okay, lepas tu. Dan Ozi just substitute ya, dia punya formula formula basic dia. Formula heat conduction itulah. Negative k ax dt over L. X. That is for conductor X dekat left hand side equal samalah dengan right hand side pun negative KY AY DT over X juga. Untuk conductor Y punya lepas sebab dia adalah sama. Then Ozzy just substitute balik apa yang teori yang buat tadi yang KX equal to 2KY tu. So Ozzy just masukkan balik 2 tu kat dalam tu. Dan DT tu pun macam tukar, T2 tolak T1 sebabkan kita nak, dia ada perbezaan temperature kat situ. So sorry je Jose, so KX ni awak gantikan dia sebagai 2KY. Betul? Ya, betul. So yang ni dah jadi Y dah lah. Ni adalah 2KY. Okay, jap macam punya betul, Y tu besar sangat. 2KY. Okay, itu adalah dia substitution. Okay, yang lain semua salin lagi. Okay, so awak ada 2KY juga.
Yang mana bawah? Yang baris ke bawah. Okey, nampak. Lepas tu Jose, yang penggantian yang DT tu? Jadi change in temperature. Sebabkan kita nak cari Jose apa nama ni? Pecahkan yang daripada 3. T1, T2, T3 gitu. Dan sebabkan kita nak cari antara dia between kan, sebab dia kata junction. Lepas tu dia pun kata dia punya line tu sama. So Jose buat macam tu lah. Macam okay, buat dalam map so, nak cari midpoint macam tu. So since area dia sama, kita boleh cancelkan X dan AY. Length-nya pun sama, so length X dengan length Y tu pun boleh potong. Ya, betul. Okay, so lepas tu yang soalan madam adalah change in temperature. Untuk wire X, siapa tolak siapa change in temperature untuk wire X dahulu? T2 tolak T1 ke T1 tolak T2? Kalau wire X. Untuk wire X. Daripada yang yang Jose buat adalah T2 tolak T1. T2 tolak T1. Kenapa T2 tolak T1 bukan T1 tolak T2? Sebab kalau ikutkan heat akan transfer daripada panas ke sejuk. Daripada panas ke sejuk. So macam ni lah direction of heat flow, right? So T2 adalah final. Dia punya final. T1 adalah ini initial. So change in temperature, madam punya lecture semalam, change in temperature adalah temperature final tolak temperature initial. So sebab tu dia jadi T2 tolak T1. So ataupun kalau rasa tak faham dengan T final tolak T initial, tak nampak mana final, tak nampak mana initial, boleh ingat sejuk tolak panas. Sebab heat dia transfer dari panas ke sejuk. So change in temperature adalah temperature yang sejuk tolak dengan temperature yang panas. Sebelah kiri ni dia adalah 100 degree Celsius. Sebelah kanan adalah 40 degree Celsius. So mesti junction kita ni temperature dia di antara 100 sehingga ke 40. So T2 lebih panas daripada, lebih sejuk daripada T1. So sebab tu dia jadi T2 tolak T1. Okay, untuk Y punya pula, siapa tolak siapa? Untuk Y punya conductor. Y adalah T2 tolak T3 tolak T2. T3 tolak T2. So sebab T3, temperature dekat yang ketiga ni lebih sejuk berbanding dekat yang kedua. Okay, good. So sangat penting, okay, kawan-kawan yang lain, sangat penting sebab change in temperature tu siapa tolak siapa. Siapa tolak siapa tu sangat penting. Kalau tambah ni dia tak apa, 4 tambah 2 sama dengan 6. 2 tambah 4 pun 6. Tapi kalau tolak ni dia penting, siapa yang tolak siapa. So change in temperature mesti betul siapa yang tolak siapa tu. Okay, so nak senang ingat, change in temperature adalah temperature yang sejuk tolak dengan temperature yang panas. Sebab madam kata temperature gradient dia adalah sentiasa in negative value. Negative value dan dia akan cancel dengan negatif dekat depan. Okay, so betul, substitution ni semuanya betul. So negatif boleh di-cancelkan. KX kita gantikan dia sebagai 2KY. So KY boleh cancel. So yang tinggal adalah dekat bawah ni je lah. 2 darab T2 tolak 100 sama dengan 40 tolak T2. Dapatlah T2 sama dengan 80 degree Celsius. Okay, thank you Jose. Yang lain faham tak, kawan-kawan yang lain? Faham. Boleh ya? Okay, so kalau tak sempat salin, nanti kita tengok pada recording. Okay, so next, nombor 7. Siapa nombor 7? Ikhwan. Ikhwan dah ada dah? Belum eh? Ikhwan tak dapat, tak masuk lagi yang Farish?
Belum ada. Ikon ada, dia punya connection tak apa-apa dengan macam. Oh, okey. Bateri pun tadi habis laptop dia. Oh, okey. Dia dekat college madam. Oh, dia dah dekat college dah. Dia seorang je dekat college ke yang lelaki yang kelas seorang? Yang tepi. Oh. Oh, Steph pun dekat college. Ah, tak. Ikon seorang ya. Ikon seorang baru. Siapa tu hello? Tidak ada problem sikit benda. Oh, okey. Ikhwan dah ada dah? Itu siapa tu? Tidak ada problem sikit. Okey, madam. Okey. Ikhwan boleh present? Boleh kot. Tak tahulah. Okey, cuba. Cuba. Okey. Aluminium rod of a diameter of 3 cm and thickness of 0.6 meter. One end of the rod is placed in boiling water and the other end in ice. Calculate the quantity of heat transferred to the rod within 1 minute. Okay, so kita ada satu end 100 celsius, satu end 0 celsius, so tukar pada Kelvin. Oh, tukarkan kepada Kelvin, okay. So sorry tak madam fahamkan temperature 1 dengan temperature 2, okay lagi. Okay, lepas tu kita guna yang formula. Lepas tu kita guna formula rate of heat transfer dulu. Lepas tu kita masukkan. So kita dah tahu thermal conductivity of aluminium. K dia 205. So kita masukkan negatif 205. Lepas tu kita tahu dia punya diameter 3 cm. So bahagi itu pada 2 untuk dapat 15 cm. Bahagi dengan 1000 untuk dapat 0.015 dia punya radius. Untuk cari area dia pi r squared. Lepas tu difference in temperature punya sejuk tolak yang 3.15 bahagi dengan sekejap saya tengok dia punya x ni length bahagi dengan dia punya panjang lebar thickness 0.6 meter tu, so bagi yang dia punya length. Lepas tu dah dapat dq over dt. Dt tu ganti dengan 60 saat sebab dia 1 minit. So dq over dt sama dengan 24.151. Bawa 60 saat tu ke 24 tu untuk jadi darab 60 dapat sama dengan DQ sama dengan 1449.06 joule. Okay. So ini step yang Ikhwan buat. Thank you so much. So Ikhwan dengar komen madam tentang step awak. Pertama sekali tak perlu pun ubah degree Celsius kepada Kelvin. Tak perlu pun. Korang? Sebab walaupun kita tahu SI unit adalah Kelvin bukan degree Celsius, tapi formula kita adalah change in temperature. So change in temperature in a unit of degree Celsius sama nilai dengan unit Kelvin. Okay, so sebab kita punya formula adalah DT, which is change in temperature. So dia akan jadi temperature final minus temperature initial. Kalau kita tak tukar dalam Kelvin, kita akan still dapat 0.100 degree Celsius. Kita akan dapat negatif 100 degree Celsius. Kalau tukarkan dalam Kelvin pun, okay, so dia akan jadi 373.15 tolak 273.15 juga adalah negatif 100 Kelvin. So sebab itu korang, kalau formula kita adalah Change in temperature, so kita tak perlu tukarkan kepada SI unit. Tak perlu. Kalau kita letak degree Celsius pun boleh sebab change in temperature ni sama je unitnya, sama je nilainya. Sama ada dalam degree Celsius pun 100, dalam Kelvin pun 100 dia punya change in temperature. Okay, so itu yang pertama. Boleh dapat Ikhwan? Okay. Yang kedua adalah area ni. So area ni korang tak perlu, jangan substitute dalam equation.
untuk mendapatkan area. Sebab nanti banyak sangat nak tekan calculator. The hole ni panjang sangat nak tekan calculator. Okay, kalau betul tak apa, alhamdulillah. Percaya cakap madam, kita ni tak sentiasa betul. Ada masa kita tersilap. Okay, so suggestion madam, cari area dekat tempat lain. Okay, cari dekat belah tepi. Carilah dekat mana-mana tempat. Okay, so cari area dekat tempat lain. So pi r tadi dia buat formula pi r square. So kita kena bahagikan diameter kita kepada 2. So kita akan dapat 1.5 cm. Kena bahagi dengan 100 untuk dapatkan meter. So titik perpuluhan berubah. Kita akan dapat 0.015 meter kuasa 2. Cari dekat tempat lain berapa jawapan area kita. Lepas dah dapat jawapan area, baru substitute nilai jawapan sahaja ke dalam formula kita tu yang dia minta area. So that kita tak substitute banyak sangat, nak tekan calculator banyak sangat. So kita buat satu-satu macam tu. Okay, soalan nombor 7 ni dia minta quantity of heat. Okay, so dia nak Q sahaja. Dia tak nak dq per dt. So time dia dah bagi dah 1 minute. So we have to convert to SI unit which is second. Sebab q kita adalah SI unit which is joule. So akan dapatlah jawapan dq kita. Okay, boleh dengar ke Ikhwan? Okay, so itu yang lain faham? Nombor 7? Nanti Ikhwan dia refer saja recording lah kalau ni. Boleh ya? Okay, so next nombor 8. Saya baca ya madam. Uh-huh. The rate of heat conduction is 80 kilojoule per hour at a thin wall with an area of 14 centimeters square. If the temperature gradient across the wall is 15 degree per meter, calculate the thermal conductivity of the wall. So daripada soalan dia dah cakap dq over dt dia ialah 18 kilojoule tapi per hour. Then area 14 centimeter square. Then temperature gradient dt over x is 15 degree per meter. Okay, so temperature gradient always in negative value kan madam kata. So nilai 15 yang dia bagi tu sebenarnya adalah negative 15. Soalan memang akan sentiasa bagi positive value lah temperature gradient kita. But kita perlu tahu bahawa temperature gradient always in negative value sebab change in temperature kita adalah temperature yang sejuk tolak temperature yang panas. Okay, boleh? Boleh madam. Lepas tu? Then sebelum saya isi dalam formula, saya kira asing dulu. dq over dt tu saya tukar kepada sebab dq over dt dia punya unit is joule per second. So 80 kali dengan 10 kuasa 3 untuk buang K. Then bawah tu jadikan 3600 second. Okay, sebab 1 hour per 1 hour. So 1 hour equal 60 minutes. 1 minute equal 60 second. Okay, good. Then kita dapat 22.22 joule per second. Then for area pula sebab dia senti. So kita nak meter square. So kita buat kali dengan 10 negatif 2 tapi sebab dia square kita pun kena squarekan dia juga. Okay good, sebab 14 centimeter square. So this is unit conversion. Okay good Farahin. Lagi? Okay, dah dapat nilai baru kita terus masukkan dia dalam tu dan auto kita akan dapat K dia. Okay, so formula untuk soalan ni dibekalkan lah kan. Ada formula dq per dt. Okay, so maksudnya nanti dalam PSPM formula tu akan dibekalkan. So kita tulis sahaja formula yang dibekalkan tu sebab mungkin Farahin refer kepada nota. So jadikan K as a subject. So kalau kita tak refer kepada nota, kita refer sahaja kepada formula yang dibekalkan. Ini adalah formulanya dan soalan minta K dekat sini. DT per DX kita dalam keadaan negatif. So kalau Farahin punya formula ni sebenarnya memang ada negatif pun dekat depan. And bila ada negatif dekat depan, and 15 tu madam kata adalah negative value. So nanti akan dapat positif sebab negatif darab negatif akan dapat positif. Macam tu. Tapi itu untuk substitution. Betul tak Farahin? Sebab formula memang ada negatif.
dan negatif dan 15 temperature gradient kita dalam keadaan negatif. So tulis formula dan nilai dt per dx, dt per x itu dalam negatif. Nanti jawapan kita akan jadi positif. Okey, betul? 1058 watt per meter per Kelvin. Kalau tak nak buat per Kelvin, boleh jadi watt per meter per degree Celsius. Sebab change in temperature boleh jadi dalam Kelvin, boleh juga dalam degree Celsius. Tak jadi masalah. Okey, kawan-kawan yang lain boleh? Nombor 8. Okey, so madam rasa itu dia lebih kepada formula sahajalah nombor 8 tu. Okey, next nombor 9. A glass window of cross section area 1.50 meter square and thickness 0.20 cm is closed in winter. The temperature of the inner and outer surface of the window are 15 degrees Celsius and 0 degrees Celsius respectively. E, calculate the rate of heat flow through the window. So so kat dalam soalan ni dia dah bagi cross section area iaitu E 1.50 meter square, lepas tu thickness which is x 0.20 cm, lepas tu dia dah bagi temperature which is 50 degrees Celsius and 0 degrees Celsius. So kat sini saya buat T final adalah kosong, T initial adalah 15 degrees Celsius. Lepas tu dia dah bagi nilai K. So kat sini kita boleh cari the rate of heat flow. Gunakan formula dQ over dT sama dengan negatif KA over, darab dengan dT over X. Lepas tu substitute. Tapi X tu kita kena tukarkan dia jadi meter. So darab, so 0.20 darab 10 kuasa negatif 2. Lepas tu dah tukar, masukkan dalam formula dapat jawapan 9450 watt. Okay, good. Okay, so juga adalah gunakan formula. Question asked for the rate of heat flow. So soalan minta dQ per dT. Okay, next yang B. B, suggest how you would reduce the amount of heat loss to the surroundings through this window. Saya jawab by using double glazing or curtains to reduce the amount of heat loss to the surroundings. Okay, betul. Sebab nak kita nak kurangkan heat loss to the surrounding. So maksudnya kita apply insulator lah, sama ada gunakan double glazing ataupun curtains untuk reduce the amount of heat loss to the surrounding. Betul? Kena balut lah kita punya glass window so that tak ada energy loss to the surrounding. Okay. So boleh? Madam rasa jelas sangat bagus, Fitra. Thank you so much. Kawan-kawan yang lain okay ada nak tanya ke? Okay. Tak ada, madam. Okay. Unit pun betul. Okay, good. So next, nombor 10. Zainida. Adakah Zain? Adakah korang Zain? Tadi nampak dia macam keluar masuk, keluar, keluar masuk. Masuk. Zai pun sama juga kan. Dia ada dekat kolej ke dekat rumah eh? Tapi rumah pun sama juga. Waktu dekat rumah pun rasanya Zai apa ni, ni juga keluar masuk. Okay, so Madam present untuk nombor 10. Soalan nombor 10 kita tengok gambar dahulu. Kalau tengok daripada gambar sekejap eh. So kalau tengok daripada gambar, kita ada dua rod dekat sini, rod D dan rod E. Okay, so rod D kita tengok panjang dia 20 cm, rod E is 40 cm. Dekat bahagian hujung rod D adalah 100 degree Celsius. Dekat junction ataupun intersection yang menghubungkan antara D dengan E is 80 degree Celsius. Dan temperature di hujung E dia tak ada bagi nilai lah. Okay, so temperature. So kalau kita tengok cross sectional area, yang gambar ni adalah gambar 2 dimension, isn't it? Kalau kita jadikan gambar ni sebagai 3 dimension, so kita tahu bahawa cross sectional area of rod D dan rod E adalah sama,
sebab kita nampak dia ni straight line je. So area dia ni adalah area yang sama. Kecuali lah gambar ni dia buat 2D tapi kita nampak E ni gemuk sikit. So kita tahu bahawa cross sectional area point rod E dan D tidak sama. Tapi dalam gambar ni dia straight line, so kita tahu cross sectional area mereka adalah sama. Okay, so soalan pun ada mention lah dekat sini. The cross sectional area of both roads are the same. Daripada gambar kita pun memang nampak same. Okay, so next dah tengok gambar baru baca soalan. Two properly insulated uniform rods D and E make thermal contact at one end as shown. So diorang dah in contact. The cross sectional area of both roads are the same. The roads are in a steady condition. So dia bagi thermal conductivity untuk rod D, tak ada bagi nilai, dia bagi K sahaja. Dan thermal conductivity untuk rod E adalah 2/3 K. Okay, so D ni 1 K lah. Soalan pertama, determine the temperature gradient along the road. So temperature gradient, apa symbol for temperature gradient? Korang? Soalan minta apa ni? Temperature gradient. Apa simbol dia? Zai dah buat dah dekat sebelah tu kan. So soalan tu minta dt per x. Okay, so yang ni lah dt per x. Along road D. Okay, so maksudnya dia minta dt per x untuk rod D punya. Okay. So DT adalah change in temperature. So temperature yang sejuk tolak temperature yang panas. And madam tengok dekat sini ni 180. So ni mesti yang lebih sejuk lah. Okay, so dia akan jadi T tolak 80. Ni tengah buat, ni rod D punya. Okay, so rod D, so dia akan jadi 80 tolak 100. Okey, betul, 80 tolak 100 bahagi panjang rod D kita adalah 0.2 meter. So kita akan dapat jawapan negatif 100 degree Celsius per meter. Okey, betul, jawapan ni ada negatif dekat situ. Okey, faham? Temperature gradient guna sahaja change in temperature bahagi X lah. So berapa temperature, sebab dia nak untuk rod D punya, so kita ada dah perubahan temperature rod D dan berapa panjang dia pun kita dah ada dah. Okay, so boleh eh. So soalan B, calculate the temperature T at the end of rod E. Okay, so baru soalan tu minta rod E punya berapa T dia. Okay, so kita akan buat comparison. Since mereka adalah dalam keadaan steady state, okay, so markah pertama adalah konsep. Student tahu bahawa in a steady condition, dq per dt untuk rod D sama nilai dengan dq per dt, rate of heat dekat rod E. Okay, so next adalah formula. Okay, so formula dq per dt untuk rod D adalah negatif ka dt per x. So next kita buat ada subscript untuk D punya. Sama dengan the right hand side adalah negatif ka dt per x juga. And untuk rod E, so kita letak subscript untuk rod E punya. Okay, so negatif kita boleh cancel so that kita tak banyak sangat nak substitute. Kita boleh cancel the negative dekat both side. Area mereka adalah area yang sama, so area pun kita tak nak substitute. Okay, next baru kita buat substitution. Gantian. Okay, so thermal conductivity untuk rod D adalah K. So K darabkan dengan, kita dah cari dah temperature gradient untuk rod D. Kita dah cari dah, which is dekat jawapan dekat atas, negatif 100. Sama dengan 2/3 K, sebab thermal conductivity untuk rod E adalah 2/3 K. Darab dengan temperature gradient, so dia jadi T tolak 80. So sejuk tolak panas. So T tolak 80 ni dia buat kat bawah. T tolak 80
bahagi panjang rod E adalah 0.4. So K boleh kan? K boleh cancel sebab both side ada K. So K can cancel. So kita boleh cari temperature dekat hujung tu berapa. Yang itu cuma matematik je lah. So akan dapat jawapan 20 degree Celsius. Okay, betul kan? 20 degree Celsius nombor 10. Okay, good. Zai punya ni betul. Okay, boleh? Faham? Faham. Faham. Okay. So itu untuk homework. Kita kalau tak sempat nanti boleh refer kepada recording ya. Nak salin, kalau tak sempat salin tadi. Okay, so kita teruskan dengan lecture terus. Madam akan habiskan untuk first subtopic at least. Untuk bahagian temperature gradient. Okay, so kita sambung kepada lecture notes. Temperature gradient tadi, apa symbol for temperature gradient? Korang? DT over X. DT over X. Okay, so temperature gradient DT per X. So temperature gradient is defined as temperature difference per unit length. Again, dari sini kita tahu dia adalah temperature difference per unit length. The unit for temperature gradient is either Kelvin per meter or degree Celsius per meter. Pun boleh sebab ini adalah change in temperature. Boleh jadi dalam Kelvin, boleh jadi dalam degree Celsius, and X tadi adalah length, so per meter. So ini adalah situasi yang pertama. How is the value of temperature gradient in the unlike metal bar? So metal bar kita ni, kita dia open, dia tak dibalut pun. Okay, so unlike metal bar. Ni adalah metal bar. Tapi metal bar kita ni, kita tak ada apply insulator. Sebab kita nak apply insulator sebab apa yang korang? Kenapa nak balut metal bar kita ni? Apa fungsi kita balut dengan insulator supaya dia tak keluar kat surrounding. Dia tak keluar ke surrounding. So since dia tak balut, so energy loss lah to the surrounding. So kalau kita panaskan metal bar kita dekat bahagian hujung ni, okay, heat memang akan flow. Tapi heat tak flow straight je sebab dia tak balut. So dia loss juga dekat bahagian tepi-tepi. Kalau kita balut, heat tak boleh loss dekat bahagian atas dengan bawah ni. So heat akan terus je straight aja dia bergerak macam ni. Heat akan terus pergi ke bahagian hujung yang kita tak balut ni. Sebab dia just balut pada pada bahagian panjang dia sahaja. Okay, so this one is for the unlike metal bar. So temperature gradient. So dia adalah berkenaan dengan graf. Graf kita adalah temperature against X. So dia jadi DT bahagi X lah. Dan gradient kan memang bahagi Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. So Y axis kita adalah temperature dan X axis kita adalah length. So sebab tu namanya adalah temperature gradient. So dia adalah bahagikan T bahagi X. And bila untuk keadaan unlike metal bar, shape of the graph adalah curve macam ni. Macam tu. So maksudnya kita boleh nampak temperature ni dia drop drastically with the length of the rod. Sampailah pergi daripada sini kan temperature 1 ni lebih tinggi lah sebab dia panas. So heat akan flow right. So temperature tu yang rendah sehinggalah kepada temperature tu. Dia tak sampai equal to zero sebab surrounding kita pun 27 degree Celsius kan. So sehinggalah kepada temperature, room temperature. So dia sampai kepada temperature 2. So this is the first graph temperature gradient for the unlike metal bar. So in the explanation there, the metal bar XY is not covered with an insulator. Thus, heat is lost to the surrounding from the sides of the bar. The heat is transferred from point X to point Y. Point X kat sebelah kiri, point Y dekat sebelah kanan.
This cause the temperature gradient gradually decreases along the bar and result a curved graph where the temperature gradient at X higher than at Y. Okay, so itu maksudnya dia punya temperature gradient gradually increase. Dia tak increase straight je, straight line. Gradual, apa maksudnya dia tak decrease uniformly. Dia tidak decrease secara uniformly. Dia decrease gradually, drastically macam itu. Okay. Dia decrease tu decrease tapi dia tak decrease secara seragam kan. Dia decrease gradually. Okay. So, so sebab tu korang dari segi gradient kan. Kalau macam ni kita akan cari gradient daripada apa nama dia tu? Lupa dah madam. Daripada tangential. Kita akan cari tangential dia. Lepas tu carilah gradient dia ni berapa. So nilai temperature gradient ni dia jadi banyaklah kalau kita tak letak kita tak balut kita punya rod. Dan kan kalau kita tengok kalau macam ni gradient kita positif ke negatif korang? Kalau shape macam ni gradient kita. Dia tangan kiri kan? Kan kalau shape macam ni adalah gradient kita negatif kan negatif. Kalau shape line kita ni macam ni baru gradient kita positive value. So sekarang gradient kita shape dia macam ni, line macam ni. So negative value. So sebenarnya shape dia akan macam itu je. So sebab tu temperature gradient kita always negative value. Okay. So dQ per dT at X maksudnya rate of heat flow dekat X is more than rate of heat dekat point Y. Dan area dan thermal conductivity samalah sebab area sama dan thermal conductivity samalah. Kenapa thermal conductivity sama korang? Kenapa K kita sama? Sebab dia adalah metal rod yang satu je jenis kan? Ada satu je metal rod dekat sini bukan dua. So dan dia daripada jenis yang sama. So madam kata thermal conductivity depends on the material made by that rod. So K-nya adalah sama. Okay, itu yang pertama. Nanti kita tengok juga nota yang madam tulis dekat Telegram with madam Saidah. Okay, so ni adalah graf yang kedua. Temperature gradient in the lead composite metal bar. Okay, so sekarang metal bar kita dah balutkan dia dah dekat sini. Ada insulator. So korang boleh nampak heat flow tu dia akan jadi straight je lah. Dia tak lost ke surrounding dah. Dia lost sebab temperature 1 lebih is greater than temperature 2 kan. Dia kata kat sini temperature 1 is greater than temperature 2. So heat akan flow daripada temperature 1 daripada panas pergi ke sejuk and in a straight line. So kita boleh untuk sketching temperature gradient, temperature against X graph. So temperature 1 memang akan decrease tapi dia decrease secara uniformly, straight line only sehingga ke temperature 2. Okay. So if the metal bar XY was completely covered with a good insulator, there will be no heat loss to the surrounding along the bar. This cause the temperature gradient will be constantly decreasing along the bar as shown in figure 12.2. So dia akan decrease secara uniformly ataupun akan decrease secara constant. So kalau macam ni ada berapa temperature gradient korang? Ada berapa gradient? Satu nilai ke banyak nilai? Dia straight line je. Satu. Satu je nilai. So tu dia maksudnya temperature gradient kita ni akan satu je nilai lah. Akan jadi constant. Kalau yang tak balut ni, gradient ni banyak nilai kan? Madam kata nak cari gradient, kena cari tangential line dia. So temperature gradient banyak nilai. Okay. Dan kalau kita tengok temperature gradient dia ni makin bertambah ke berkurang? Ni yang pertama. Ni yang kedua. Macam mana dengan gradient dia ni? Kecerunan dia. Bertambah ke berkurang cerun? Dari 1, 2, 3, 4. Kurang. Kurang kan cerun dia kan dah tak steep right. So tidak terlalu steep dah. Satu steep yang paling steep. Lepas tu 2 kurang sikit, 3 kurang, 4 dah nak landai dah. So nilai temperature gradient akan makin berkurang.
Tu dia kata temperature gradient gradually decreases. Sebab kita nampak gradient dia makin lama makin berkurang. Tapi kalau yang ini temperature gradient kita adalah constant sebab satu je nilai temperature gradient for a straight line. Tapi still negative value. Itulah maksudnya. Itu yang kedua. Next, yang ketiga. Temperature gradient in the lead composite metal bar. Tapi kita ada two metal bar. Okay, temperature gradient in the lead composite in the two lead composite metal bars. Okay, so madam betulkan dekat situ. So kita ada dua metal bar. Material bar C dan D. Okay, so kita leadkan, balutkan dia. So, adakah area dia sama korang? Kita tengok dekat sini. Adakah area metal C dan metal D, adakah cross-sectional area-nya sama? Tak. Cross-sectional area. Cross-sectional area dekat sini kan? Sama, okay. So pi r, ya apa, pi r square kan. So kita tengok dia straight je dekat sini. Maksudnya cross sectional area dia sama. Length dia mungkin jadi tak samalah. Okay, so ni length ataupun x kan, simbol untuk length dalam chapter ni. X untuk C, X untuk D. Ha. So nanti kita akan sampai sebab apa? Sebab kita punya graph adalah temperature against length x kita. So kita kena bahagikan graf kita ni sampai X kepada C, lepas tu sampai X kepada D plus C lah sebab kita punya graf ni kan dia start dari kosong. Okay, so sebab dia adalah daripada dua material, so thermal conductivity tak sama lah sebab madam kata tadi, madam ulang semula, thermal conductivity depends on the type of material made that metal. So sebab dia ada dua material, so thermal conductivity of C is not equal to D, and dia kata thermal conductivity of material C is greater than thermal conductivity material D punya. Okay, so apa relationship antara K dan temperature gradient? Kita ada formula tadi, dQ per dT sama dengan negative KA dT per dx, korang punya ni dT per x. Okay, so apa relationship, soalan madam, apa relationship antara thermal conductivity dengan temperature gradient? What is the relationship? Antara inversely proportional. So, Kc dia kata more than Kd. So, dT per X untuk C is greater ke daripada dT per X untuk D? What is the symbol? Greater or less than? Less than. Less than. Sebab tadi kan kita kata inversely proportional. K dan temperature gradient is inversely proportional. So, kalau Kc kita besar, dT per X dia kecil. Macam tu. Maksudnya inversely proportional. So, kita tahu bahawa dT per X untuk C is less than dT per X untuk D. Bila kita lukis graf, gradient untuk C mesti kurang daripada gradient untuk D. And korang tengok graf tu, gradient C yang warna biru ni, dia tak cerun sangat kan? Gradient dia kurang daripada gradient C ni, dia lebih cerun lagi. Macam tu. So itu macam mana cara nak lukis graf. So kita kena buat. Dia dah bagi tahu dah ni temperature 1, temperature 3 dengan temperature 2. Daripada temperature 1 sampai temperature 3, temperature gradient dia tu less than untuk material C. Tapi untuk material D, temperature gradient dia tu besar. So kita kena show lah dekat graph gradient dia tu, kecerunan dia tu kena lebih besar berbanding C punya kecerunan. Okay, faham tak korang? Nak lukis graf.
Faham. Okay, so kita tengok dia punya ni. When at steady state has been achieved, the rate of heat flow through both metal is the same. Okay, so rate of heat yang madam katalah dq per dt untuk C sama dengan dq per dt untuk D. Okay, sama. So from the equation, K is inversely proportional with temperature gradient, right? Tadi kita dah cakap area untuk mereka adalah sama. So because thermal conductivity of C is more than thermal conductivity of D, thus temperature gradient of C is less than temperature gradient untuk D sebab dia adalah inversely proportional. Okay. So itulah shape dia. So kita kena buat temperature gradient yang C punya tu is less than temperature gradient yang D punya. Okay, so habis dah. Ni adalah nota sahaja. So temperature change, kalau sebenarnya temperature change of 1 Kelvin adalah equal to the temperature change in 1 degree Celsius. Itu pun madam dah terangkan sebab kalau change in temperature nak buat dalam unit degree Celsius nanti dapat 100 kan tadi soalan dari nak yang apa Ikhwan punya jawapan tadi. Maksudnya kalau unitnya degree Celsius dapat 100, kalau unit Kelvin pun dapat 100. So temperature change akan sama je kalau nak unit Kelvin pun sama, degree Celsius pun sama. Okay, so habis dah untuk untuk subtopik yang pertama. Madam rasa madam berhenti sampai sini. So kita tengok kepada nota. Ada tak nak tanya apa-apa? Boleh eh? So far? Okay, ada satu sahaja soalan yang berkenaan dengan graf. So cuti ni nanti madam akan bagi mungkin pas year lah. Okay, lama cuti. Tak adalah cuti lah. Weekend ni belum cuti. Madam ni punya pemikiran dah nak cuti dah. Dah nak cuti di Pawali. Okay, so kita tengok soalan C. Kita completekan tutorial soalan C. Mana tadi? Okay. Kita buat dekat sini. Okay. Okay, ni ya. Soalan C. Okay, sketch and label a graph to show the variation of the temperature with distance x along D dan E. Okay, nak buat graph ni, madam selalunya lukis sekali rod kita, nak tahu berapa panjang rod kita sebab graf kita tu nanti ada X kan. So madam akan buat sama macam gambar ni. Okay, so dia bagi tahu D kita 20 cm, yang ini 40 cm. Lepas tu madam nak tengok temperature sekali. Dekat atas ni 100, dekat kiri kita 100 degree Celsius. Dekat junction between diorang ni 80 degree Celsius. Dekat E kita dah dapat jawapan dia. Berapa tadi? 20 yang jawapan dia. 20, right? So 20 degree Celsius. Okay, so ni gambar kita. So soalan tu kan dia nak temperature dengan distance. So dia minta temperature gradient lah tu. Okay, kita akan buat graph. So Y axis. Buat guna pembaris ya korang. Dengan x-axis. Macam sikit. Okay. So graph pertama sekali kita kena letak axis kita. So temperature unitnya degree Celsius. X-axis kita x unitnya centimeter. Madam tak tukar unit. Okay. So madam remain kepada unit centimeter. Okay, so kita tengok. So dekat dia bermula dekat D, right? 100 degree Celsius sebab heat kita flow dari 100 pergi ke 80 pergi ke 220. Ha, macam ni. So kita start daripada 100. So 100 dekat belah sini lah. Okay, pergi ke 80.
siapa punya. Okay, kita tahu bahawa thermal conductivity, KD 1, KE 2 per 3. Siapa yang lagi besar? Siapa punya K yang lagi besar? KD ke KE? KD. KD lagi besar sebab nilai dia 1K. Yang ini 2 per 3K. So KD, KD, kita buat dekat kita punya jawapan lah. Okay, KD is greater than KE. So temperature gradient D is less than temperature gradient untuk E. Sebab dia orang adalah inversely less than. Okay, sorry, ada punya simbol. Sebab dia orang adalah inversely proportional, less than. Macam tu. Okay, so maksudnya KD untuk D kita, temperature gradient dia tu tak cerun sangat. Okay. So kita pun boleh, boleh tak Madan? Ni kan 8, ni 80 degree Celsius. So 80 dekat sini. So 20 kan dia memang darat sikit. 20 degree Celsius. Okay. Lepas tu panjang pula sampai sini 20 cm. Sehingga hujung ni 20 tambah 40 lah, which is 60 cm. Okay. Cuba kita lukis. Kalau kita lukis tu kita tengok betul tak kurang kecerunan dia. Okay, Madam gunakan warna, apa yang best? Warna purple lah kan. Okay. So straight line, korang buat straight line guna pembaris dari 100 sehingga 80, lepas tu sehingga ke 60. Okay, guna pembaris ya. Lepas tu kita check kecerunan dia tu kita buat betul tak eh. Madam ni just buat ikut scale yang dia bagi. Nampak macam straight line eh. Tak boleh ni straight line ni. Okay, nampak macam straight line sangat ni. Macam tak nampak beza sangat. Okay, kejap eh. So kecerunan D mesti kurang cerun berbanding E. E lebih cerun. So Madam kena buat dia lebih cerun. Okay, so boleh Madam buat dia lebih cerun. Bagikan dia lebih cerun. Okay. So kan yang D punya ni cerunan dia macam ni. Ni kecerunan dia. Dan E kena lebih cerun. So Madam tak boleh, maksudnya dia tak boleh, dia kena lebih cerun. Macam ni. Okay, so kita akan buat dia lebih cerun. So sampai sini. Tapi tak, nampak tak? Nampak beza. Yang penting nampak beza lah, dia bukan straight line. Yang penting nampak beza dia tu lebih cerun kurang. Dia sambung eh ni. Ini, kat sini. Ni dia sambung. Korang okay ke? Kalau dekat buku mungkin better sikit kot. Kan? So ni kecerunan, ni kecerunan yang pertama. Kalau kita teruskan line kat sini dia straight macam ni. So kita tak boleh buat dia straight, dia kena lebih cerun. Lebih cerun kat sebelah sini lah. Kalau kurang cerun dia dekat atas sini, kalau kurang cerun. Ha kan? Dia kena lebih cerun. So sampai situ je kita buat. So 60 cm Madam ni Madam kena dekatkan sikit. Sebab Madam nak buat sampai 60 cm kan, dia punya total tambahkan tu 60 cm. Madam akan buat kat sini lah. Sampai sini je line Madam. Okay, faham tak? Boleh? Boleh Madam. Okay, so macam ni gambar dia. So yang penting sekali pemeriksa akan tengok siapa punya temperature gradient yang besar. Betul tak awak lukis tu siapa yang lebih cerun? Macam tu lah. Okay, so siap dah. Nanti Madam akan tengok soalan pasir mana yang korang boleh buat. Okay, so cuba kita tengok nota. Madam kata tadi janji nak tengok nota untuk chapter ni kan. Okay,
So ni boleh baca-bacalah juga dia punya pengenalan. Lepas tu yang ni yang madam kata tu, heat boleh transfer guna tiga mekanisme conduction yang dalam syllabus kita. Conduction ni yang antara solid punya, solid dengan solid. Ha, macam tu, convection antara udara, maksudnya yang peti ais kita. So kita buat penyejukan kan, maksudnya heat transfer keluar melalui convection ataupun aircon. Next adalah radiation. Radiation ni yang menggunakan wave lah. Contohnya microwave kita, kita nak panaskan lauk. So heat akan transfer melalui wave ataupun radiation. Okay, so ni formula. Lepas tu apa faktor yang mempengaruhi dq? Ada tiga kan benda, dq per dt kan sama dengan negatif ka dt per dx. So pertama k, k tu adalah depends on the type of material. Next area, next temperature gradient. Okay, so ni nota lagi. Ha, ini adalah yang yang ni punya. Yang ni yang one rod yang madam buat ni cuma terbahagi kepada dua kan. Insulated, well insulated rod dengan non-insulated rod. So kalau non-insulated rod tu dia akan jadi curve. Ha, macam ni. Kalau insulated rod, dia akan straight line dia, temperature gradient dia. Okay. So kalau combination of two rod, dia sama je lah sebenarnya. Okay. So cuma kalau non-insulated, dia tak jadi bentuk straight. Dia akan jadi bentuk curve. Kalau well insulated, temperature gradient kita constant. Lepas tu dia kata untuk well insulated rod ni, dia kata K1 is less than K2. So thermal conductivity rod 1 is less than thermal conductivity rod 2 menunjukkan temperature gradient rod 1 is greater than temperature rod rod yang kedua. So nampak kan gradient dia yang pertama tu, gradient dia siapa yang lagi curam? Gradient pertama ke gradient yang kedua kalau korang tengok yang curam? Yang pertama kan, steeper kan, lebih steeper berbanding yang kedua tu, dia dah landai sikit. So itu gambar dia untuk buat. Okay, so when the rods are in steady state, so dq per dt adalah sama. Dq per dt rod pertama sama dengan dq per dt rod yang kedua. So itulah nota untuk subtopik yang pertama. Okay, ada tak nak tanya apa-apa dekat madam? Okay, so kalau tak ada apa-apa, kita jumpa lagi minggu hadapan. Thank you very much semua. Kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal-As innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa amilu salihat. Wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bisabr. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, madam. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Yeah. Saya nak tanya nanti kalau kita dah dekat college, madam akan buat fully face to face ke macam mana? Madam akan ikut sahaja jadual waktu. So, kalau jadual waktu adalah face to face, so madam akan buat face to face lah. Macam tu. Oh, sebab diorang kata ikut lecturer, kalau lecturer nak ubah pun boleh. So saya Dan madam akan tengok condition jugalah kalau siapa yang masih lagi dekat rumah. So madam akan buat kelas dekat ni, tapi kita macam guna Google Meet juga, tak guna whiteboard. Contohnya macam tu. Okay, thank you. So screen tu maksudnya dekat phone korang. Cuma kalau dekat kelas boleh dengar directly lah suara madam. Dekat rumah dia akan dengar through speaker, gitu je. Faham. Okay, thank you madam. Welcome.